Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli fanawaina ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir. والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم الدلالة على الهدى ابتغاء مرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بشكر كتاب بدا الله سبحانه وتعالى kerana masih diberi ruang kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita berkumpul pada pagi yang berbahagia ini bagi meneruskan sesi bacaan kitab At-Taqriratus Sadidah fil Masaili al-Mufidah. Kita dah masuk pada muka surat 231, iaitu pembahasan tentang Sunanul Adhan, sunat-sunat yang dituntut ketika mana kita melaungkan azan. Ada berapa? 19. Yang pertama ialah al-tartir. At-tartilu ayata anna fi bi ayajma'a baina kulli takbirataini fi nafasin wahidin wal baqi kullu kalimatin fi nafasin wahidin. Jadi yang pertama disunatkan at-tartil. Tartilu. Tartil ni maknanya baca dengan tenang. Sekira-kira untuk takbir, dua takbir kita himpunkan dalam satu nafas. Maknanya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Atau dua takbir satu nafas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Boleh. Lepas tu baki lafaz azan tu satu kalimah satu nafas, satu kalimah satu nafas. Contoh asyhadu an la ilaha illallah satu nafas. Asyhadu an la ilaha illallah satu nafas. Asyhadu anna muhammadar rasulullah satu nafas. Asyhadu anna muhammadar rasulullah satu nafas. Boleh. Yang kedua raf'us saut likai yakuna ablagha fil i'lam. Sunat kita sebagai muazzin angkat suara supaya kita boleh memaksimumkan pengiklanan ataupun khabaran tentang masuknya waktu dan orang pun boleh hadir ke masjid ataupun surau lah untuk dirikan solat jemaah. Yang ketiga taskinur ra au fathuha fi takbiratil ula. Kita matikan ra yang pertama ataupun balik atas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Matikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ataupun bagi atas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ra yang pertama tu bagi atas. Boleh? Itu. Jadi untuk ra yang pertama sama ada kita matikan ataupun bagi atas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tu matikan. Ataupun Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bagi ataskan. Adapun takbir yang kedua, iaitu ra yang kedua lah. Tak, maka ra itu dimatikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Matikan gitu. Itu yang sunat lah. Yang ketiga, ataupun yang keempat dah. At-taswibu fi azanil fajr. Wahuwa an yakula as-salatu khairun minan naum. Allah Rabbi. Maratain ba'dal hay'alatain. At-taswib pada azan subuh. Apa makna at-taswib? Kita sebut as-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Maknanya ialah sesungguhnya kelazatan salat di sisi orang yang asyik lebih baik daripada kelazatan tidur. Itu maknanya sembahyang lebih baik daripada tidur. Kita baca dua kali selepas daripada hay alatain. Hay alatain. Maknanya selepas asyhadu anna muhammadar rasulullah barulah as-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum.
wa yusannu dhalika fil adhanaini al-awwal wa tsani wa yakunu at-tafriqu bainahuma bi ibdalil muadzin. Okay, sunat at-taswib sama ada pada azan pertama ataupun azan kedua bagi solat subuh. Sebelum ni kita bincang, subuh ada dua kali azan. Ha? Masuk waktu azan yang pertama ialah selepas daripada separuh malam. Tak. Adapun azan yang kedua masuk ketika mana terbitnya fajar lah. Terbitnya subuh. Maksudnya subuh azan. Jadi dua-dua azan tu kita datangkan as-salatu khairum minan naum. Yang dipanggil sebagai at-taswib. Dan cara nak bezakan antara azan pertama dengan azan kedua, tak, ialah dengan pertukaran orang yang azan, muazzin. Kan keliru pula sebabnya azan pertama pun mamat, azan kedua pun mamat, azan pertama pun ada as-salatu khairum minan naum, azan kedua pun ada as-salatu khairum minan naum. Keliru lah. Tadi kita sebut tak keliru sebab azan pertama dilaungkan oleh mamat, azan kedua dilaungkan oleh Bakar. Ha? Ataupun Huzaifah. Ikut lagi siapa nama nak letak. Yang kelima at-tarji', sunat kita tarji'. Apa tarji'? Wa huwa al-ityanu bi syahadatain sirran qabla al-ityan bihima jahra. Kita mendatangkan dua syahadah secara perlahan sebelum kita mendatangkan dua syahadah itu dengan kuat. Ah, tu dia. Boleh. Contohnya macam mana? Syahadu an la ilaha illallah. Syahadu an la ilaha illallah. Pastu barulah syahadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Pastu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu makna at-tarji'. Kita baca perlahan dulu barulah baca kuat. Dikatakan hikmah at-tarji' ialah untuk menzahirkan dan memberi isyarat kepada Islam tu asalnya tersebar dengan cara rahsia. Kemudian barulah tersebar secara terang-terangan. Ha? Ada pandangan mengatakan hikmah kepada tarji' ialah pertama, kita syahadah tu untuk diri kita. Lepas tu barulah kita syahadah tu untuk makluman kepada orang ramai. Tentang kesaksian kita, Allah sebagai Tuhan yang tidak yang layak disembah dan Nabi Muhammad ialah sebagai Rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keenam, نعم وضع المؤذن اصبعيه المسبحتين في اذنيه في اذني السماخين لكي يستدل به انه يؤذن سنعني kita letak sini Allahu akbar Allahu akbar sunat. Apa tujuan dia letak ni je? Jangan letak ni, apa kerah nak letak semua sekali letak ni je? Faham tak? Ha tu. Tujuannya ialah supaya bila orang tengok, oh azan. Jadi kalau orang tak boleh dengar, orang yang pekak kan, bila dia tengok, maknanya dah tahu masuk waktu. Sebab apa? Orang tu buat lagu ni. Jadi orang yang boleh dengar, orang yang boleh dengar, dia dapat tahu masuk waktu dengan cara dengar dan dengan cara tengok. Dia tengok orang yang buat lagu tu, maknanya orang sedang azan, masuk dah waktu. Tapi orang yang tak boleh mendengar, dia tengok seseorang buat lagu ni, maka itu tak ada waktu dah masuk. Boleh? Itu antara cara lah, tanda. Yang ketujuh, al-iltifatu indal hay'alati fil adhan wal iqamah. Berpaling ketika menyebut hay'alah. Sama ada dalam qamat atau dalam azan. Fayaltafitu yaminan indal hay'alati al-ula hay'ala salah. Wa shimalan indal hay'alati al-thaniya hay'ala al-falah. Jadi untuk hay'ala al-salah, pandang ke kanan. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Pastu hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Jadi kita pandang ke belah mana? Kanan dan kiri. Dada tak perlulah. Dada stay menghadap ke depan. Ada ke kiblat. Faham tu? Boleh. Jadi ketika mana hayya 'alas salah, pandang kanan. Ketika mana hayya 'alal falah, pandang ke kiri supaya suara tu lebih jauh pergilah. Yang ke-8, al-ijabatu minal mustami'i fil adhani wal iqamah walau min junubin. Jawab azan. Orang yang mendengar jawab azan.
Dia juga kalau dia dengar qamat, jawab iqamat tersebut. Walaupun sedang junub. Kita sedang junub. Mana bahada besar lah. Kita dengar azan jawab. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Asyadu an la ilaha illallah, Asyadu an la ilaha illallah. Tidak ada masalah. Sebab orang junub ni tak boleh baca Quran. Faham tak? Ha, kalau dia nak baca zikir, ha, jawab azan, tiada isu. Baca doa, tiada isu. Boleh. Yang kesembilan, ayakula ba'da sama'ihi syahadat al-thaniyata wa ana ashadu anna Muhammadan Rasulullah radina billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina. Ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam kitab As-Sahih. Siapa-siapa yang baca ini, maka diampunkan dosanya. Jadi selepas mana kita mendengar syahadah yang kedua, mana ashadu anna Muhammadan Rasulullah, lepas habis untuk bila ungkapkan dan laungkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita pun sebut wa ana asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan aku juga, kata imam untuk bila aja dah, aku pun menyaksikan sesungguhnya Nabi Muhammad pesuruh Allah, radina billahi rabba, dan kami redha dengan Allah sebagai Tuhan, wa bi Muhammadin nabiyya, Muhammad alaihi salatu wasallam sebagai nabi, wa bil islami dina, dan Islam sebagai agama. Boleh, hadisun sahih. Yang ke-10, sunat kita ibdalul hay'alah bil hawqalah lil mujib. Wa ba'dhum yaqul al afdalul jam'u bain al hay'alah wal hawqalah. Bila mana kita dengar hay'alah falah, ustaz 232, 232, sunat-sunat azan 232, boleh kita arak lah. Ni cetakan ke berapa ni? Takut ada beza ikut cetakan. Mak saya ni cetakan ke? Mana tak tulis sini? Sebab kita ni laku keras juga ni. Sebab dia mudah. Dia mudah nak ngajar, mudah nak baca. Ha? Nak. Jadi bila kita dengar hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, kita jawab la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sebagai ulama berkata yang lebih syamik sebenarnya gabungkan. Kita dengar hayya 'alas salah, kita menjawab hayya 'alas salah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hayya 'alas salah, kita menjawab hayya 'alas salah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Begitulah hayya 'alal falah. Kita sebut dulu barulah kita sebut la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Itu menurut sebahagian ulama. Yang ke-11, an yaqul al mujibu 'inda at tathwib sadaqta wa bararta wa bil haqqi nataqta wa ana 'ala dhalika min ash-shahidin. Bila mana Tok Bilal taswib as-salatu khairum minan naum, tak, maka kita sebut sadaqta, kamu benar, benar ucapan tu, benar kamu tak kecek koksi, apa yang kamu sebut tu tepat, benar, sembahyang lebih baik daripada tidur. Wa bararta, dan kamu buat kebaikan. Wa bil haqqi nataqta, dan dengan kebenaran kamu ucapkan. Wa ana ala zalika minasyahidin, dan aku menjadi saksi di atas apa yang kamu sebut tu. Mana aku termasuk orang yang menjadi saksi di atas apa yang kamu ucapkan. Dalam nota kaki disebut wa yusannu lil mujib an yaqula inda sama'il adhan, bila kita dengar azan, kita sunat juga kata marhaban bil qaili adla wa bis salati marhaba wa ahla. Wa kadzalika yusannu an yaqabbala ibhamayhi wa yadh'ahuma 'ala 'ainayhi wa yaqul marhaban bi dhikrillah qurratu a'yunina bika ya rasulullah aw marhaban bi habibi wa qurratu 'aini Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalika lil ahadith alladhi awradaha As-Suyuti fi kitabihi Tanqih al-Qawl al-Hathith wa Shinwani fi hashiyati 'ala mukhtasari Sahih al-Bukhari صاحب حاشيه اعانه الطالبين. Mana bila kita dengar azan, sunat kita sebut marhaban, selamat datang kepada mereka yang bil qaili adla, mana
pada individu yang bercakap benar, adil. Bissalati marhaba wa ahla, dan ahlan wa sahlan juga kepada, selamat datang juga kepada sembahyang. Itulah makna lebih-lebih kurang. Kemudian sunat kita cium kita punya ibham, lepas kita letak kat mata kita. Ha, gitu. Boleh? Dan kita sebut marhaban bi zikrillah. Selamat datang dengan zikir kepada Allah. Penyejuk mata kami. Bika ya Rasulillah, ya Rasulullah. Ataupun marhaban bi habibi wa qurrati aini, selamat datang kekasihku, penyejuk mataku, iaitu baginda Nabi alaihissalatu wassalam. Dan hadis-hadis tentang perkara ini disebut oleh Al-Imam As-Suyuti dalam kitab Tankihul Qawlil Hasis. Dan juga Imam As-Shanwani. Shanwani ke Shinwani bacaannya? Tak pasti saya. Syarah kepada Mukhtasar Ibn Abi Jamrah, tak silap. Saya ada kitab itu, Mukhtasar Sahih Bukhari. Dan juga Sahib Anati Talibin juga sebut dalam kitab mereka lah. Nah. Yang keseterusnya, nombor 12. Ad-du'a'u ba'dah. Berdoa selepasnya, selepas apa? Selepas azan. Fayaqul Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati sayyidina Muhammadin al-wasilata wal-fadila wad-darajata al-'aliyata ar-rafi'ah wab'athhu al-maqama mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ad. Doa tu yang kita biasa baca dan sunat kita bacalah selepas daripada kita mendengar azan. Kemudian yang ke-13, wa yazidu Allahumma inna an nas'aluka al-'afwa wal-'afiyata fid dunya wal akhirah. Tambah juga doa selepas doa tadi. Allahumma inna, ya Allah ya Tuhan kami, kami mohon kepadamu keampunan dan kesihatan, kebaikan, kelepasan daripada sebarang penyakit hati, penyakit tu, fid dunya wal akhirah, di dunia dan juga akhirat. Ke-14, wa yazidu rabbi ighfirli wa li walidayya. Doa untuk mak ayah 5 kali. Rabbi ighfirli wa li walidayya, rabbi ighfirli wa li walidayya. Lepas tu, lepas 5 kali tu, kita pun sebut warhamhuma kama rabbayani saghira. Jadi rabbi ighfirli wa li walidayya, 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 rabbi ighfirli wa li walidayya. Lepas tu warhamhuma kama rabbayani saghira. Yang ke-13 sunat juga kita tambah doa, Allahumma barik lana fi dhurriyyatina, ya Allah berkatilah kami pada anak-anak kami, dhurriyyat-dhurriyyat kami, wala tadurrahum, dan jangan kamu memberi mudarat kepada mereka dunia dan akhirat. Wawaffiqna wawaffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum, dan berilah taufik kepada kami dan mereka untuk taat kepada kamu, dan berilah kami kebaikan ataupun birrahum, maknanya bakti anak kami kepada kami bila mana kami berumur. Naam. Yang ke-16, wa yazidu ba'da adhan as-subh. Ini doa tambahan bila mana kita dengar adhan subuh. Lepas dengar adhan subuh tu baca doa tadi, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah. Pasal doa-doa bawah itu yang kita baca tadi, kemudian sebut Allahumma inna hadha iqbalu naharik wa idbaru lailik wa aswatu du'atik huduru salawatik wa as'aluka an taghfirali. Begitu juga azan maghrib, cuma tukar malam dengan siang, siang dengan malam. Boleh? Maknanya Allahumma inna hadha iqbalu laylik wa idbaru naharik. Begitu. Boleh? Faham tu? Jadi banyak doanya. Banyak doa. Paling tidak kita baca Allahumma rabbah zidda'wati tamati wassalatil qa'imah. Maksud doa-doa kebaikan dalam bahasa Melayu pun tidak ada masalah. Kalau boleh apa doa-doa tadi, itu yang lebih comel. Faham tu? Yalah, terus. Mesti bersemangat. Kita henyak je. Yang ke-17, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da al-adhan. Selawat ke atas Nabi selepas daripada azan. Boleh? Jadi selain daripada Allahumma rabb hadhihi ad-da'wah tu, sebelum tu selawat dekat Nabi, lepas tu start dengan Allahumma rabb hadhihi ad-da'wah. 18, ayakulan mu'adzinu ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal, au fi rihalikum, au fi buyutikum, fi laylah al-mumtirah, wa zati rih, wa zati zulmah. Wa yakunu thalika ba'da al-adhan, au ba'da al-hay'alatin. Wa qala ba'duhum yujizi'u anil hay'alatin. Jadi kalau musim tu, ataupun malam tu, malam yang hujan sangat lebat.
dan ataupun angin kencang ataupun gelap sangat malam tu, lampu pun tak ada, ha? Maka sunat bagi Tok Bilal bila azan tu selepas daripada sebut hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, maka Tok Imam ataupun Tok Bilal tambah ala sallu fir rihal. Apa makna ala sallu fir rihal? Woi, pakai sembahyang di rumah lah, tak payah mari ke masjid. Ha, tu maksudnya. Sebab apa? Bahaya malam ni, malam yang sangat gelap, tak tahu benda kat jalan apa, bimbang melanggar ke apa, accident. Atau malam tu putih beliung ke apa, jadi tak perlu mari. Masing-masing sembahyang di masjid boleh. Sebagian ulama sebut yujzi'u anil hayy 'alatain. Ala sallu fir rihal, ala sallu fir rihal, dia boleh ganti hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Itu sebahagianlah kata lagu tu. Ha? Tapi yang muktamad yang pertama, maknanya kita tambah selepas daripada hayya 'alal falah, kita sebut ala sallu fir rihal atau ala sallu fi buyutikum, ala sallu fi rihalikum. Orang yang ngaji fahamlah. Orang tak ngaji, hari itulah dengan masjidnya. Sebelum-sebelum tu tak pernah pergi masjid, maka hari itulah mereka berbondong-bondong pergi masjid. Tengok Tok Bilal ni demam agaknya. Tiba-tiba ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal. Faham tak? Padahal Tok Imam sebut benda tu supaya kita semayang di rumah. Hari tu pergi mari masjid. Dalam keadaan hujan yang sangat lebat, malam puting beliung, angin yang kuat. Boleh? Ya Allah, nombor 19. Ala an yakuna al-adhanu binadharil mu'adzin. Ini sangat penting. Hendaklah azan itu dengan aturan seorang tukang azan. Mana tukang azan tu lah yang tentukan bila dia nak azan. Faham tak? Dia sendiri. Boleh? Kalau dia tahu masuk waktu sekian, masuk waktu zuhur sekian, asar sekian, maka dia sendiri yang pergi dan dia azan. Dia tentukan. Berbeza kalau qamat. Qamat kita akan bincang nanti. Qamat ini kuasa dia pada imam. Imam ada, pasal imam suruh qamat. Pada imam, bukan pada orang, pada Bilal ataupun pada orang jemaah-jemaah. Tak. Awak qamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salat, hayya 'alal falah. Qad qamatis salat, qad qamatis salat. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Mana tu imam? Baru duduk cari tu imam, mana tu imam, mana tu imam? Tu imam tu henderan. Oh, nak tandas. Apa kerah kau mana tu? Ya, sirik pula. Tak ada habis berak. Paksa ambil wuduk cepat-cepat sebab nak jadi imam. Lepas tu lambat awak marah. Jadi tunggulah imam dulu. Biar imam arah kan. Okey, khamat. Barulah khamat. Ha, itu ceritanya. Boleh? Sebab tu apa benda kita buat pun kena dengan ilmu. Ha? Sama ada benda agama, benda tak agama pun kena dengan ilmu. Nak tukar minyak hitam, kereta ke motor. Kalau tak reti, gilah bengkel suruh dia tukar 20 hiyar, 15 hiyar rupiah. Saya buat pandai sendiri. Kan tempat letak air awak letak minyak hitam. Tak. Tempat letak minyak awak letak minyak hitam. Apa kerah lah kereta tu, motor tu. Asal kos 200 je tukar minyak hitam. Lah-lah rosak overhaul. Ibu-ibu habis. Sebab apa? Sebab pada tahu. Kita tak tahu, kamu tak tahu. Jangan buat pada tahu. Nanti orang tahu, kita tak tahu. Boleh? Tu kena faham balik lah. Ha? Kena mengaji. Ya Allah, bismillah. Kemudian kita berpindah kepada sunanul iqamah. Sunat-sunat iqamah. Pertama, khafdhus saut bi aqalla min sautil adhan. Qamat, suara kita perlahan sikit. Tak perlu sekuat adhan. Adhan kita nak panggil orang yang duduk rumah. Jadi angkat suara kuatlah supaya boleh pergi suara tu dengan jarak yang paling jauh dan ramai orang datang ke masjid. Tapi qamat ni sekadar nak istinhadu al-hadirin. Kita nak bangunkan, bangkitkan orang yang dah memang ada di dalam masjid dan keliling masjid. Jadi tak perlu kuat sangat angkat suara. Boleh? Tak perlu menjerit lah. Tapi janganlah perlahan sangat. Siapa orang pun tak dengar.
biar orang keliling tu dengar, orang dekat-dekat dengan masjid, dalam masjid dengar. Yang kedua al-idraj fala yata'anna kal azan. Qamat sunat kita laju. Al-idraj ni baca agak lajulah. Allahu akbar, Allahu akbar. Syahadu la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salat, hayya 'alal falah gitu. Tapi kalau azan Allahu akbar, Allahu akbar, suti-suti sebut. Yang ketiga an takuna fi ghairi mawdhi' al-adhan. Sunat bila qamat kita qamat tempat lain. Kita kalau azan situ qamat tempat lain. Supaya tempat yang menjadi saksi kita buat kebaikan tu banyak berbilang-bilang. Boleh? Yang keempat dan berpindah tu bukan mesti berpindah jauh. Ha? Tapi hari ini alhamdulillah lah kita azan dalam tu kan, dalam tempat azan tu. Tapi qamat dekat belakang imam. Jadi berpindah lah tu dapatlah pahala tu. Yang keempat an yaqula mujibul iqamah inda kalimatil iqamah aqamah Allah wa adamaha ma damatis samawati wal ardu wa ja'alani min salihi ahliha. Bila kita dengar Tok Bilal sebut qamatus salah, qamatus salah, kita pun jawab aqamah Allah wa adamaha ma damatis samawati wal ardu wa ja'alani min salihi ahliha. Sunatnya gitu. Yang kelima antakun al-iqamatu binadharil imam. Ni yang saya sebut tadi. Qamat-qamat ni dengan arahan dan perhatian seorang imam. Imam suruh pun qamat. Awak qamat awal-awal tu imam tak ada lagi. Lepas tu awak maki tu imam. Sedih tu imam tu. Gaji dia lah tak banyak. Dah. Tak sebanyak orang lain lah. Lepas tu komplain sana, komplain sini. Awak jadi imam. Malah kau jadi imam. Boleh? Ha, tu bagilah imam kita ni rasa seronok sebab jadi imam. Ni kita tak tahu kejayaan pun nak komen tu komen ni. Sebab kita orang tak komen. Orang awak jadi doktor ke apa orang tak komen. Tapi bab agama sini semua nak masuk campur kan. Kesian kawan tu. Tak ada setahun berhenti. Khair insya-Allah. Sunanul muadzin. Itulah dugaan orang-orang yang belajar agama ni. Orang lain pada dugaan juga. Okay, sunanul muadzin, sunat-sunat seorang tukang azan. Jadi tadi kita bincang sunat-sunat bagi lafaz azan. Sekarang ni nak bincang orang yang azan tu sendiri. Dia ada sunat-sunat yang perlu dia buat. Di samping tadi, mana lafaz-lafaz tu diraikan, dia datangkan doa dan sebagainya. Dia tu sendiri ada sunat yang perlu dia laksanakan. Yang pertama, at-taharatu anil hadathain. Suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Faham tak? Jadi jangan azan ketika mana sedang berjunub ataupun hadas kecil. Tak syamik lah, makruh. Ha? Azan, biar kita beruduk. Suci daripada hadas besar. Yang kedua, istiqbal qiblah, cari kiblat. Adat ke kiblat. Sebab kiblat ni ialah arah yang paling mulia. Yang ketiga, as-siwak. Wa yataharra fihi sunanah. Bersiwak. Bersiwak ni gosok gigi tu lah. Ataupun guna kayu siwak. Dan kita apa nama bersungguh-sungguh menjaga sunat-sunat siwak. Jadi sunat-sunat dalam bersiwak ni. Ha? Dibahaskan dalam bab siwak, kita pun dah bahas panjang sebelum ni. Boleh tengok pada dars-dars yang lampau, yang lepas ada di YouTube. Di Facebook pun ada insyaAllah. Panas weh. Sekejap eh. Nak cepat. Nak kuat ke apa nama? Hipah. Yalah. Perlulah. Okey, yang keempat ayakuna qa'imah, sunat berdiri azan. Jangan duduk. Yang kelima ayakuna hasanas saut li'annahu ad'a ila al-ijabah. Dan comelnya orang yang azan tu orang yang suara sedap. Sebab apa? Bila suara sedap ni orang dengar, orang nak pergi ke masjid. Tak, jangan pilih orang yang suara confirm tak sedap. Jangan. Tapi kalau tak ada juga orang lain, tak apalah, hadir lah. Cuma kalau ada pilihan, kita pilih yang suara sedap. Boleh? Cuma pihak masjid, pihak berwajib pun kena ni lah. Nak sedap belaka. Imam pun nak sedap. Tok Bilal pun nak sedap. Tak. Dia punya apa nama tu, kebajikan tak jaga. Tahu komplain je.
Boleh jaga kebajikan tuan imam gitu, tuan Bilal gitu. Ha? Yang keenam, ayakuna adla, mesti adil. Sunat orang adil. Jangan cari kaki sembang. Kuat menipu, kuat mengumpat. Jenis main snooker. Sambil-sambil taruh judi. Siapa menang dapat sekian-sekian duit. Ha, tu tak payahlah. Cari orang yang adil sunatnya. Yang ketujuh, ayakuna aminan likai yasiqa fihi nas. Cari yang amanah. Jangan cari orang yang kaki lebong. Tak, 400 orang dah kena tipu dengan dia. Kena scam. Dia kita latih jadi Tok Imam. Dah jadi Tok Bilal. Lah-lah masuk Ramadan. Sebelum subuh. Dia dah. Azan. Jadi orang pun tak boleh sahur. Tak, masuk maghrib. Sejam sebelum maghrib azan dah. Tapi teruk sangat lah kalau orang percaya tak. 10 minit, 5 minit sebelum maghrib azan lah. Jadi habis orang buka, batal belakang kena qada puasa. Nombor 8, ayakuna muhtasiban li wajhillah ay la ya'khudhu alaihi ujrah. Ha ni. Yang molatnya muazzin tadi tu sunatnya azan tu semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, iaitu tidak mengambil upah. Bukan wajib ni sunat. Maknanya kalau dia ambil upah, benda tu harus. Bila harus dia tak payah berikan. Faham tak? Orang kita ni lain, dia pelik-pelik. Benda harus, saya pakai baju ni. Harus ke haram? Harus. Awak komplain lebih-lebih, kenapa pakai warna tu baju? Pakailah warna putih. Pakailah warna pink. Pink tu awak suka, kawan suka warna ni. Ada kawan tak esok warna muda kawan pakai. Suka hati kawan. Jadi benda harus, kita tak boleh ta'amul dengan perkara tu seperti benda tu haram. Faham tak? Kawan ni pergi beli apa? Air, harga RM14. Ikut dia, piti dia. Kita tak ada piti, kita belilah air, kopi, kedai di berjalan RM3 tu. Bukan saya nak menghina ataupun nak memuji orang yang kaya, orang miskin. Tak, nak beritahu je, benda tu harus. Benda harus ikut gigi dia nak buat pun, ada masalah. Sama ni pun. Sunatnya, seseorang tu azan tanpa ambil upah. Tapi boleh tak ambil upah? Harus. Maka tak payah jadi isu. Tak? Ustaz-ustaz mengajar ambil upah ke, debat yuran ke, tak payah ambil benda tu sebagai satu isu berat. Awak nak, awak hantar anak awak, awak tak nak duduk dari dia. Saya ustaz lain. Ha? Di samping ustaz pun kita sebut, kenalah ada sifat untuk menyumbang, tak terlalu berkira. Tak, ni setiap huruf tu. Satu huruf, 30 sen. Haa, nak tasmik. Jadi satu Quran tu, satu muka surat tu dapat berapa huruf, dapat berapa ringgit. Ha, janganlah sampai ke peringkat tu. Tak ada waktu bagi lebih masa walaupun bayarannya sekadar itu juga. Boleh. Jadi dua hala. Kita ambil khidmat mereka, kita ra'i. Mereka pula sebagai orang yang agak, orang yang mengajar agama, berkhidmat sebagai iman dan sebagainya, tidak loket untuk sumbang kemahiran yang mereka ada. Ha? Bukan semua benda perlu dibayar. Tapi kita kena ambil perhatian juga. Ha? Jangan semua benda nak free. Boleh. Ha, tu ceritanya. Kalau hidup lagu tu kan tenang, aman, damai. Ha? Nah. Ya Allah. Dalam sebuah hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, beliau berkata, Ibnu Abbas berkata, "Man azina sab'a sinin, barang siapa yang azana sab'a sinin, azan 7 tahun, muhtasiban lillah ta'ala, tak ambil pitih. Kutibat lahu bara'atun minan nar, maka ditulis baginya kelepasan daripada api neraka." Oh, tapi 7 tahun. Ha? Kalau 7 tahun contoh, dia bila? Tu je kerja hak dia ada. Nak makan apa? Rezeki orang tak laban gitu tak ask kita, orang tahu belah Kedah. Rezeki orang tak laban gitu tak payah cerita. Ha? Tu semua orang tahu, ustaz, orang jahil pun tahu. Orang hak mencuri pun tahu rezeki orang tak laban gitu. Cuma sunnatullah fil alam fil kaun, mesti bekerja baru dapat pitih, baru dapat ganjaran, baru dapat tu. Tak. Jadi kalau dia ada sumber lain, beres lah. Azan lillahi ta'ala. Tapi kalau tak ada sumber lain, kita pun lillahi ta'ala, lillahi ta'ala, sunnatu al-azan, tak salah ajak. Kawan tu nak makan apa? Barang mahal, apa semua mahal ni. Rezeki ada, ustaz, memang rezeki ada, tapi punca tu. Kalau memang setiap bulan tahu dah ni, esok ada seorang mari bagi 300, lusa ada orang bagi, ataupun jenis bangun-bangun celah bantai ada piti, biar ha? Tak ada masalah apa. Tapi kalau benda tu tak ada, tak. Kadang-kadang mungkin suami okey, anak-anak,
isteri mungkin tak boleh hidup dalam keadaan sedikit susah. Faham tu? Jadi bab-bab ni tolonglah raih molek kepada ustaz-ustaz kita, jangan kita sangka buruk. Ha, apa yang mereka buat tu pun satu ibadah lah, cari rezeki. Atas saya, kalau saya ingin ngajar, kalau ada terlintas nak ke duit, saya niat itu sebagai rezeki untuk tangguh anak bini. Tak, saya tak perlu sebut pada orang ramai, kos sara hidup hari ini meningkat. Tak perlu sebut sebab semua orang tahu. Daftar anak saja sekolah berapa ratus, kadang sampai ribu. Budak kecil, mak kecil tu, ya, nombor tiga tu, atau pengasuh mak dia, ongkol apa semua, bayar lain kat 800, 700 sebulan. Tak, jadi kos sara hidup ni semua orang faham. Cuma kita kena raih dan kena perhatikan elok-elok. Jangan kita nak, tapi kita buat sedek tentang hak para asatidah. Kalau hak orang lain, kita perlu jaga. Hak asatidah lebih lagi kita perlu jaga. Tak, macam Allah SWT Muhammad, ahlu bait Nabi, keluarga Nabi, asalnya haram menerima zakat. Sebab apa? Mereka dapat khumusul khumus daripada faid, daripada al-ghanimah. Sekarang ni tak ada lah benda tu. Maka ulama berijtihad dan berpandangan selepas-lepas tu mengatakan mereka ni lebih layak dapat. Kalau mereka miskin, mereka fakir, sebab mereka keluarga Nabi. Keluarga Nabi ni lebih layak dan wajar dijaga daripada meminta-minta harta orang lain. Tak? Maka orang yang mulia di kalangan kita, sebabkan agama, pangkat mereka tu lebih layak dijaga berbanding orang lain, air muka mereka tu. Faham kau? Ah, tu dia. Boleh? Yang kesembilan, ayu adzina min murtafi'in, hendaklah kita azan daripada tempat yang tinggi. Sunat ni kekal wujud, kekal ada, walaupun sekarang ni dah ada mikrofon. Mikrofon apa? Speaker. Mikrofon tu speaker. Jadi kita azan guna speaker tu kuat dah. Tapi kalau kita naik di atas menara, azan di tempat tinggi, tak pasang pula dengan speaker kuat, itu lagi-lagilah bertambah pahalanya. Sunat atas sunat. Yang ke-10, yakuna biqurbil masjid, azan tu dekat dengan masjid. Jangan jauh dengan masjid. Yang ke-11, tarku raddis salam, meninggalkan jawab salam. Tengah-tengah azan tu, hayya 'alas salah. Mari, pak mak ke? Pak mak western. Assalamualaikum. Kita tinggalkan. Habiskan salam. Habiskan Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad untuk azan dulu. Lepas tu baru jawab salam. Yang ke-12, tarkul masyi fi, meninggalkan berjalan. Statik lah. Ada kiblat azan. Jangan berjalan munah mandi macam Azri Walter tu. Mana kena gerak. Jangan duduk diam, dia kata. Tak. Sebab badan kita ni ada tenaga. Kalau tenaga tu tak digunakan, dia mula buat benda-benda tak elok. Jadi gerak. Pergi cabut rumput. Pergi sukan ke. Bagi tenaga tu keluar. Terutama anak muda lah. Tak mikir ke seksual sama. Tak fikir ke perempuan. Lagi buat perkara-perkara yang meletihkan badan, benda yang halal, supaya tenaga tu dilepaskan pada perkara yang halal. Nah, sikit lagi kita baca. Kama qala sahibu safati zubat wa sunnatun tartiluhu bi'ajji wal khafdu fi iqamatin bidaraji wal iltifatu fihima idha hay'ala wa an yakuna tahiran mustaqbila adlan aminan sayyitan musawwiba ifajrihi murajian muhtasiba murtafian kekawlihi ajabah mustami'un walau ma'al janabah lakinnahu yubdilu lafzul hay'alah idha haka adhanahu bilhawqalah. Kita tak apa yang mata ni. Bukan mata ni, mata lain pun tak apa. Makruhatul adhan, perkara-perkara makruh ketika mana adhan. Habis ni kita berhenti. Pertama, at-tamtir ay at-tamdid, memanjangkan. Allahu akbar, Allahu akbar. Itu makruh. Yang kedua, al-kalamu asna'u li ghairi hajah, bercakap. Lepas Allahu akbar, Allahu akbar. Bila kita nak pergi lepak kedai mamak, Allahu akbar, Allahu akbar. Kawan tu jawab, kita menjawab balik. Beres, on. Lepas tu kita pun tak, azan sampai habis baru bercakap. Tapi kalau ada maslahat, ada kala wajib bercakap. Contoh tengah-tengah azan tu ada orang buta lalu, depan orang buta tu ada longkang, atau ada kereta.
Jangan kita azan buat tak tahu. Mampus lah kawan tu. Ada tengah-tengah azan tu, hayang lah al-falah, berhenti. Woi! Alhamdulillah, kata tu. Supaya apa? Dia sedar. Faham tak? Selamatlah dia daripada dilanggar. Itu cerita. Tapi janganlah kamu letak dekat mic tu. Woi! Ha? Gegar satu tamat. Alih lah sikit tutup mic tu ke. Alih kepala tu. Mulut tu ke tempat lain. Yang ketiga, tarku ijabatil muazzin. Meninggalkan jawab azan. Makruh. Ni banyak kali kita buat ni. Betul tak? Saya pun buat. Bukan hadirin, pendengar pun buat. Dengar azan tak jawab. Makruh. Dia mesti syarak. Ha? Mulaiyah ini kita azam. Dengar azan jawab. Dengar azan jawab. Yang keempat, kaunu qa'idan aw raqiban ila al musafir. Makruh azan dalam keadaan duduk ataupun menunggang. Makruh. Manakala kalau musafir. Tengah musafir masuk waktu. Kita azan. Tengah-tengah drive. Boleh? Malah dituntutlah. Yang kelima, al-khuruju minal masjid ba'dal azan sawa'un al-mu'azzinu aw ghayruhu ila lihajah. Keluar daripada masjid lepas azan. Orang azan dah, kita keluar masjid. Makruh. Sama ada tukar azan ataupun orang lain. Jemaah. Maka kalau ada hajat lah, terkentuk ke, nak keluar, nak wahingus ke apa, keluar lah. Ha? Sebab apa, nak dirikan semayang sangat dah. Jadi prepare, duduk sedia dalam masjid. Nombor enam, ayakuna muttajihan li ghairi al-qiblah. Azan membelakangi kiblat ke kanan ke kiri. Makruh. Yang boleh hadap kiblat. Yang kelima, kaunu fasiqa aw sabiyya. Orang tu fasik atau budak kecil. Budak belum balik. Budak makruh dia azan. Sebab budak ni lam yu'taman minhul kadhib. Tidak aman daripada dia menipu ataupun tersilap lah al-khatab. Jadi azan-azan ni benda penting juga. Dia melibatkan masuk waktu. Silap azan, orang semayang awal tidak sah. Nombor 8, kaunu junuban aw muhadisan illa idza hadatsa asna al adhan fa yutimmu. Makruh azan dalam keadaan junub ataupun berhadas. Melainkan kalau tengah azan tu terkentut, teruskanlah, tak payah ambil wuduk, start pada awal ataupun sambung, tak perlu. Teruskan sahaja. Boleh? Tapi kalau dia berhenti juga, nak start tu start balik. Ataupun junub tengah-tengah azan keluar air mani. Oh, ni dahsyat ni. Ni dahsyat. Kita sebut teruskan azan sampai habis. Cuma kalau duduk dalam masjid lah. Kalau duduk dalam masjid, kena keluar lah. Berhentilah azan tu, suruh lain azan. Sebab haram orang yang berjunub berada dalam masjid. Tapi kalau azan, tak haram. Maka sebab tu, teruskan sahaja. Faham tak? Jadi kalau junub daripada awal, muhlis daripada awal, makruh dia start azan. Tapi kalau dah start azan dah, sampai di tengah-tengah barulah berjunub, hadas. Kita sebut teruskan sampai habis. Kalau dalam masjid pula, orang yang berjunub tu wajib keluar dan berhenti. Azan serahkan kepada pihak lah lain. Selesai kat situ. InsyaAllah kita sambung. Berapa minit dah ni? 42 minit lah. Berhentilah. InsyaAllah nanti kita sambung pada muka surat 235. Iaitu baqiyatus sunan allati qablas salah. Baqi-baqi ada sunat yang wajar dan dituntut kita laksanakan sebelum daripada kita solat. Jadi tadi kita bincang azan dan iqamatnya panjang. Panjang lebar bincang dua majlis tak? Dua kan? Dua majlis. Dalam lima muka surat. Itu sunat sebelum sembahyang. Ada lagi sunat-sunat sebelum sembahyang yang sunat kita buat dan kita akan bincang pada sesi yang akan datang. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barakallahu fiikum.